Polis mengesan taktik baru yang digunakan sindiket Macau Scam dengan memperkenalkan mangsa menggunakan identiti polis berpangkat tinggi. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Kedah, Superintendent Ilyas Omar, terbaru gelaran Dato' ACP Nafi dan Asisten Komisioner Muhammad digunakan bagi memperdaya seorang wanita sehingga membawa kerugian lebih RM120,000. Untuk Macau Scam, MO ataupun modus operandi yang digunakan oleh skamer adalah mereka menyamar sebagai pegawai daripada lembaga hasil dalam negeri, menyamar sebagai pegawai polis dan juga menyamar sebagai pegawai bank. Okay, mereka akan menyatakan bahawa mangsa terlibat dengan pengubahan wang haram ataupun kes dadah, dan bagi menyelamatkan daripada akaun-akaun mangsa ini dibekukan, mereka mencadangkan supaya ataupun akan memberi bantuan kepada mangsa supaya wang-wang mangsa ini dipindahkan ke dalam akaun yang diberikan oleh skamer. Menurut Ilyas, jumlah kerugian tersebut merupakan yang tertinggi direkodkan setakat tahun ini. Sebelum ini, sindiket berkenaan menyasarkan warga emas, namun kali ini tidak mengira usia.